Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alayna hikmataka wanshur alaina min khaza'ini rahmatika ya arhamar rahimin. Okey, dalam video kali ini kita akan buat ulang kaji tentang subjek jawi bagi kafa tahun 4 yang bertajuk perkataan pinjaman bahasa Inggeris. Okey, perkataan pinjaman bahasa Inggeris. Okay, perkataan pinjaman bahasa Inggeris ni adalah perkataan daripada bahasa Inggeris ataupun daripada Eropah yang telah diserap dan digunakan dalam bahasa Melayu. Okay, itu maksud perkataan pinjaman bahasa Inggeris. Perkataan tu asalnya daripada bahasa Inggeris tapi kita dah guna dah dalam bahasa dalam bahasa Melayu. Okey. Tanpa lengahkan masa, jom kita tengok contoh-contoh perkataan pinjaman bahasa Inggeris. Okey, yang pertama kalau kita tengok pada gambar itu adalah gambar sausage. Okey, ha, sausage. Pernah makan sausage kan? So, sausage ni kalau nak ajar dia dia ada dua suku kata, satu so dan satu lagi sage. Okey, so kita gunakan sin wow jadi so. Okey, kemudian sage. S E J dia akan jadi sin ya jim sausage. So uh, dia akan jadi uh, sausage sin wow so sin ya jim sausage. Okay. Okay seterusnya uh, makanan juga makaroni. Okay nak eja makaroni dia ada empat suku kata Okey, kita pecahkan satu, dua, tiga, empat. Okey, so yang pertama ma. Ma, kita jadikan mim alif. Okey, ma. Kemudian, suku kata kedua ka. Ka, kaf alif. Okey, kemudian ro. Ro ni kita tukar dia, kalau ejaan jawi, ro waw. Ha, ro waw dan ni kita tukar dia menjadi nunya. Okey, nunya jadilah makaroni. Okey, mim alif ma kaf alif ka ra ru nunya ni makaroni. Okey. Okey, seterusnya kita nak eja apa ni? Pasta. Ha, pasta juga adalah pekat, perkataan yang kita Uh, diserap daripada bahasa Inggeris ke bahasa Melayu. Kita pun panggil past, uh, pasta. Okay. Pasta. Dia ada dua suku kata. Okay. Kita pecahkan macam ni. Suku kata yang pertama adalah pas. Okay. Pas. Uh, kita guna pa dan huruf sin. Sepatutnya huruf uh, pas ni kita eja dengan pa Allah teruknya. Okey, pa alif sin. Okey. Tetapi pa alif sin ni dia akan jadi aa, apa ni? KVK. Konsonan vokal konsonan. So, dalam kaedah KVK ni sekiranya huruf vokal tu adalah alif, maka kita boleh buang kalau huruf alif vokal vokal a ataupun huruf alif diapit dengan dua huruf konsonan kita boleh buang kat sini buang alif sebab tu dia jadi pa dan sin sahaja okey kemudian ta kita okay, ha ta alif maka ejaan pasta adalah pa sin ta alif pasta okey seterusnya ha, ni apa ni ha, burger kita sebut burger tapi ejaannya adalah burger ha, burger so nak eja burger ni macam mana ok dia ada dua uh, dua suku kata suku kata pertama bur ha, kita tulis dengan bawawro bur kemudian ger Okay, ger. Dalam tulisan jawi, kita guna huruf ga dan ra. Ger. Burger. Okay, kita eja mengikut uh, macam mana kita baca dalam bahasa bahasa Melayu. Walaupun kita panggil dia burger ke apa ke, tapi ejaan dia burger. Okay. So, ejaan jawinya kena, kena tulis mengikut cara kita Baca tulisannya dalam bahasa Inggris burger. Okey, seterusnya. Okey, ini apa? Sandwich. Okey, sandwich. Kalau kita baca dalam bahasa Melayu jadi sand. Kalau biasanya kita sebut sandwich, tapi ejaan dia sandwich. Okey, sandwich. Okey dia ada dua suku kata san Okey kalau san kita tulis dengan sin nun dal kemudian which ah uh, which v uh, Wow. ya jim okey sandwich uh, jim pula ah uh, ya cha okey ah uh, sandwich so ejaan sandwich dalam bahasa, uh, dalam jawi adalah seperti berikut. Sinundal san wau ya cha which sandwich. Okey. Seterusnya. Ha, gambar apa ni? Ice cream. Okey, ice cream. Dia ada dua suku kata juga. Ice. Ha, ice ni kita tulis dengan menggunakan ada hamzah pembeza kat situ ha, diftong kan ais alif hamzah yasin kemudian krim kaf ra ya mim krim okey jadilah ejaan dia ice cream ice cream ni pun keperkataan pinjaman daripada bahasa bahasa inggris okey next ha, ni banyak air buah ni air buah kita kita dalam bahasa inggris kita panggil juice kita juga dah gunakan perkataan juice ni dalam bahasa Melayu. So juice ejaan jawinya adalah ha, huruf j tu tukar dengan huruf jim, huruf u dah jadi huruf wow dan huruf s jadi huruf uh, huruf s jadi huruf sin. So ejaan juice adalah jim, wow, sin. Juice. Ah ha, juice juga adalah perkataan yang kita pinjamkan daripada bahasa Inggeris. Okey, seterusnya. ini ha, gambar aiskrim juga. Tapi kita nak eja perkataan. Satu lagi perkataan yang dipinjamkan daripada bahasa Inggeris iaitu vanilla. Okey. Vanilla dia ada tiga suku kata. Va, ni, la. Okey, kalau untuk va, kita gunakan V alif. Kemudian ni, kita gunakan nun ya kemudian kita untuk la kita gunakan lam alif so jadilah ejaan vanila ha, v alif nun ya lam alif vanila okey seterusnya per, uh, perkataan pinjaman bahasa inggris okey ha ni tengok um, <coughs> kita nak eja perkataan science Okey. Science ni adalah uh, perkataan pinjaman bahasa Inggeris yang terdapat dua huruf konsonan di akhir dan huruf S yang di akhir tu adalah uh, untuk bunyi sahaja. Mesti diajar secara terpisah. Okey. Dua huruf konsonan akhir dalam satu perkataan yang diajar terpisah. Okey, boleh? Okey, sains. Ha, kita guna macam ni. Okey, sa sin alif, kemudian in kita gunakan hamzah ya nun. Dan bunyi S dekat belakang tu, kita gunakan huruf sin yang diajar secara terpisah. Okey, tengok ejaannya. science, science. Okey, ejaan terpisah. No dengan sin tu tak boleh disambung. Okey. Seterusnya. Kita tengok. Ha, ni adalah, kita nak eja ni perkataan text. Okey, sama juga macam yang tadi, dua huruf konsonan di akhir yang dieja secara terpisah. Okey, kita tengok text, okey T A K. Kita gunakan ta, ya, kaf. Ah kita tak guna kof eh dalam kalau perkataan tu adalah perkataan pinjaman bahasa Inggeris, huruf K, huruf K kita tak gunakan kaf, kita gunakan huruf kaf dalam semua ejaan perkataan pinjaman bahasa Inggeris. Okey, T dan tambah S kat belakang, gunakan huruf sim, ha, jadilah ejaan teks macam tu. Taya kaf dan sim tu secara terpisah, teks. Okey, teks. Okey, seterusnya. Ini ha, mesin apa ni? Mesin fax. Okey, mesin fax. Kita aje. F-A-K. Fak. Dan tambah. Okey, fak dia jadi fa Kemudian tambah S. Jadi sin. So, bacaan sebenarnya adalah mesin fax. Bukan mesin fax. Okey. Ha. So ejaan dia macam tu. Fa kaf sin yang ditulis secara terpisah. Kaf dengan sin tak boleh bersambung. Okey, seterusnya kita nak eja perkataan kompleks. Okey, kompleks. Okey, kita gunakan nah, tiga suku kata K O M kaf waw mim kemudian bunyi huruf p kita tukar dengan huruf pa kemudian lek l e k ha, kita eja dengan lam ya kaf dan huruf s dekat belakang yang mengeluarkan bunyi itu ha, dua huruf konsonan k dan s tu kita s tu kita tukar kepada huruf sin okey jadilah ejaan kompleks menjadi ha, macam tu kaf wa mim pa lam ya kaf dan sin yang terpisah kompleks okey kompleks okey seterusnya um kita nak tengok tentang ejaan huruf yang ada huruf k yang tidak menggunakan huruf qaf tapi kita guna huruf kaf Contohnya adalah seperti dalam gambar kita nak eja cake. Okey, cake kita akan guna kaf ya kaf. Ha, kita tak guna kaf ya qaf. Ingat kalau perkataan tu adalah perkataan pinjaman bahasa Inggeris, huruf k nya ditukar menjadi huruf kaf ha, dan kita tak gunakan huruf qaf. Okey, okey. Seterusnya yang ni ada Ha, gambar apa ni? C. Sama juga ada huruf K. Okey, C, cha, ya, kaf. C. Okey, seterusnya topik. Okey, perkataan topik. Topik 1, topik 2. Kan? Okey, dia ada dua. Uh, suku kata to, kita tukar menjadi tawwutu dan pi, pik kita tukar menjadi payakaf. Ha, tengok topik masih lagi menggunakan perkataan ataupun menggunakan huruf kaf bukannya huruf kof. So ejaannya adalah topik, Tawautu payakaf, topik. Okey, seterusnya. Ni kita nak eja perkataan klinik. Okey, klinik dia ada tiga suku kata. Okey. Ke huruf K saja. Ke kita tukar menjadi huruf kaf. Li suku kata kedua li jadi lam ya li. Okey, lam ya. Kemudian nik Klinik okay, ni kita gunakan nun ya kaf, okay? Nun ya kaf. Kita tak guna nun ya kaf, sebab dia perkataan pinjaman bahasa Inggeris. Huruf K ditukarkan dalam tulisan Jawi menjadi huruf Kaf. So ejaannya ialah klinik. Kaf lam ya nun ya kaf, klinik. Okay, seterusnya. Yang ni kita nak eja perkataan struktur. Ok, struktur. Ok, yang pertama S. Ok, se. Ok, se kita gunakan huruf sin. Te, huruf T sahaja tu kita gunakan huruf ta. Te. Ok, kemudian ruk keru okay, raw kaf ha tengok kita masih lagi tak guna perkata uh, huruf kaf. kita mas, uh, kita guna huruf kaf okey ru uh, huruf k ditukarkan kepada huruf kaf kemudian tur tur dia akan jadi ta waw ra struktur okey so ejaannya ialah ha okay, macam tu struktur Okay, gunakan perkataan ataupun gunakan huruf kaf pada ejaan ru. Suku kata ketiga. Okey, baik. Seterusnya, kita nak tengok perkataan dua huruf konsonan yang di akhir perkataan tetapi di eja bersambung. Sebabnya, dia takkan membentuk ejaan Melayu jati. Maksudnya kita tak boleh tukar dia tu, dia tetap uh, bahasa Inggeris. Contohnya bank. Okey, bank. B A N K. So kita akan gunakan okey. Ba ngah kaf. Tengok huruf K kat belakang tu. Okey, huruf K kat belakang tu kita gunakan huruf kaf. Kenapa? Tak guna huruf n sebab bank kan. Okay, ejaan dia kita baca dalam bahasa Melayu kita selalu sebut bank, tapi sebenar ejaan dia adalah bank. So perkataan pinjaman bahasa Inggeris ni kita juga eja kalau dia satu suku kata macam ni kita eja mengikut sebutan bank. Okay, bank. So kita gunakan ba ng a Okey, seterusnya. ini ha, permainan apa? Sukan golf. Okey, golf kita eja dengan G-O-L-F. Dalam tulisan jawi, dia akan jadi Gawau Lam Fa. Tengok huruf Lam dan huruf Fa disambung. Okey, golf. Seterusnya, Perkataan uh, gambar ni adalah kita nak eja perkataan zinc. Okey. Zinc. Okey. Tengok ejaannya macam mana. Okey. Kita sebut zinc. So, ejaannya zai, ya, nga, kaf. Huruf K masih kekal kepada huruf kaf. Sebab ejaan, uh, pinjaman perkataan, pinjaman bahasa Inggeris. K tukar dengan kaf. Kemudian... Kenapa gunakan huruf Nga? Sebab dia dieja mengikut sebutan. Kita tak baca Zin. Kita baca Zinc. Zinc. So, sebab tu guna huruf Nga. So, ejaan dia Zai, Ya, Nga, Kaf. Okey, baik. Itu sahaja apa yang kita boleh kongsikan dalam video kali ini berkenaan dengan perkataan pinjaman bahasa Inggeris. Semoga video ini dapat membantu untuk ulang kaji pelajaran. Apa yang baik itu datangnya daripada Allah dan yang uh, terkurang itu adalah kelemahan diri saya sendiri. Kita jumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.